Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar membuat model paru-paru. Langkah pertama, sediakan bahan-bahan seperti botol mineral, straw, balon, plastisin, gunting, pisau dan juga selotip. Kedua, potong di bahagian tengah botol mineral. Dua batang straw diikat menggunakan selotip. Masukkan balon ke dalam straw yang telah diselotipkan. Kemudian masukkan straw ke dalam botol mineral dan ditutup menggunakan plastisin. Kemudian masukkan balon di bahagian bawah botol mineral. Kemaskan model paru-paru di bahagian bawah dan juga di bahagian atas botol mineral. Sudah siap model paru-paru kita. Sekarang mari kita dengar penerangan daripada murid berkenaan dengan sistem pernafasan manusia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syazli Adam bin Tekunizam daripada Kelas 4 Gemilang. Hari ini kita akan belajar tentang sistem pernafasan manusia. Tahukah kamu semua, manusia bernafas menggunakan oksigen. Oksigen masuk daripada hidung, turun ke trakea dan berakhir di paru. Kemudian, semasa manusia menghembuskan nafas, karbon dioksida keluar ke pergi ke trakea, lalu berakhir di mulut. Sekian, terima kasih.